Assalamualaikum. Lepas tu? Hey boys, I think kita semua tahu this game is probably the most important game of our season. I think we all know this. Game malam ni lah. Mentally, you guys are there. I can see. This is the comeback game. Apa yang kita dah buat sebelum ni, sudah. This is the game. Now, you guys want to stay in the top league? Or you want to go down? Mana mana? Stay. Exactly. Malam ni saya nak awak semua main dengan hati. Main dengan keberanian. Saya tak kisah. I know a few players tak main malam ni. But, you know, one player is not going to put us down. We are one team. Faham? Faham. Satu je minta malam ni, eh. Bagi hati je. Ni turning point kita. Tak nak jatuh liga. Ni boleh tak boleh? Eh, bagi hati. Bagi hati korang malam ni. Boleh tak boleh?